Elite Boxing presents. Nama saya Muhammad Ali bin Yaakob, berasal daripada Terengganu. Saya bermula Muay Thai ni di kampung lagi. Ayah saya pun suka saya main Muay Thai ni. Lawanan yang pertama, Om Ali dalam 12 tahun. Ali belajar daripada orang Thailand juga. Training dengan kawan ni seronok. Hanya seronok ada happy, ada tak happy macam tu lah. Training penat biasa tu cuma. Dan banyak disiplin apa training dalam bidang Muay Thai ni. Ali akan cuba lawan lagi di ini Ali Bauti ni. Semangat Ali. Okey, Ali cuba buat yang terbaik lah nanti. Cuba buat yang terbaik untuk semua penonton yang kat Malaysia ni. Cara hidup Ali dalam Muay Thai ni memang Ali fokus pada Muay Thai lah. Sepenuh masa untuk training, hobi Ali betul-betul minat dalam Muay Thai. So Ali penuh training sepenuh masa untuk melawan mana-mana event. Kepada peminat-peminat Ali semua tu, Ali ucapkan banyak-banyak terima kasih. Dan yang ada dalam bidang Muay Thai tu, berusaha lebih-lebih untuk berjaya nanti ke peringkat dunia. Yang hendak lawan Ali tu Oktober ni nanti, Ali akan cuba buat yang terbaik lah. Ali akan jaga nama Malaysia. Ali akan, insyaAllah Ali akan menang dalam kawanan Ali Bauti di Oktober ni nanti. Nama saya Ali Yaakob, sokongi pasukan Malaysia Thailand VS Challenger di Oktober ini.